Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tajahau. Wabarakam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Yang dimuliakan saudari pengerusi majlis, yang dihormati saudara Steven yang berhormat Steven Sim, saudara yang berhormat Jeff Ui, ya, saudara Suhaizan, ya, dan saudara asukan daripada DHPP, tuan-tuan dan puan-puan, saf pimpinan daripada DAP, PAS dan PKR. Ya. Saya sebenarnya, I just got back from overseas. Yeah. I was away for about 2 weeks. So I was not able to attend the penamaan calon. Dan sekarang ni pun not in the best of health. Tapi oleh kerana this weekend hari mengundi, I decided no matter what, I must come to make a statement for support for the candidate from DAP, iaitu saudara Ram Kapal Singh. This is the last few days. Yeah. So dah 2 minggu dah tak ada, dah tak berceramah, kita pun dah agak karat sikit lah. Kalau tak pergi luar negara, every day ceramah. So laju je ceramah. Tapi sekarang ni dah 2 minggu dah cuti, lepas tu badan pun tak berapa sihat, tapi nak juga memberi sumbangan kepada kemenangan saudara Ram Kapal Singh, insyaAllah. So before that, I would like also to congratulate lah all the voters in Bukit Glugo. I think kalau tak silap saya lah, the house owner grumbling. Oh ni, okay. Sekali lagi ya, kenderaan PHF 3664, PHF 3664. Please move your car because the house owner is complaining. I think maybe he or she wants to get out of the house or go into the house. The car is blocking the entrance. Please move your car. Yeah. Hopefully. Yeah. Okay. Right. So I like to congratulate lah. Yeah. Pengundi-pengundi dekat Bukit Glugo. I believe from my memory lah. Yeah, this is probably the first time in a by-election where Barisan Nasional gulung tikar sebelum lawan. Yeah. Yeah. They decided they have no chance of winning. Yeah. And in the end, they put up 3 rather off-center punya candidate lah. Yeah. I nak kata gila, saya rasa tak gila, tapi mungkin agak tak betul sikit lah. Yang jenis yang langgar kereta, kereta langgar orang ni, orang langgar kereta. That is the type of candidate they put in order to get the votes away from the DAP candidate. So as far as I'm concerned, I'm very certain, insyaAllah, that saudara Ram Kapal Singh will win. But as what was mentioned, yang terpenting ialah kita nak dapatkan undi yang sebanyak yang mungkin, dan kita tentukan yang 3-3 calon bebas ini hilang deposit, insyaAllah. Ya? Boleh ya tuan-tuan? Ya? Okay. So kita buktikan, ya, kita buktikan pada Barisan Nasional, ya, that the agenda for change tidak berhenti. Teruskan. Daripada 2008, first time in history kita nafikan majoriti 2/3 di dalam parlimen bagi Barisan Nasional. That was our achievement in 2008. 2013, we denied them the 2/3 majority as well, but we added another achievement, which is we got 52% of the popular votes for the first time in history. And UMNO Barisan Nasional is now a minority government. Ya. Yeah? Ni yang bila dalam parlimen tiap-tiap kali kita sebut, tiap-tiap kali ahli parlimen Barisan Nasional, UMNO khususnya, get very upset. Ya, yeah? Because they can see the trend. Dia nampak trend tu bahawa rakyat semakin menolak UMNO Barisan Nasional. Datang yang generasi yang baru, generasi yang muda,
yang tak fikir zaman Jepun. Ya, pasal kalau dalam parlimen ya tuan-tuan ya, sometimes kita tak boleh percaya hujah, the kind of argument that the MPs from UMNO Barisan Nasional they compare sekarang dengan zaman Jepun dulu. Ya, tak habis-habis nak banding dengan zaman Jepun dulu. Eh, ha, dia kata we are a lot better off. Betul lah, goes without saying. Tapi why do you want to compare with the time when Malaysia was under the Japanese military rule? We should be comparing our country with the achievements of Singapore, Korea, Taiwan, Hong Kong and all the other countries. Why do you want to compare with zaman Jepun? Pasal tak ada, tak ada hujah. Yeah? They have nothing that they can really put as an achievement on their part. So dia banding dengan zaman Jepun. So sekarang ni generasi zaman Jepun semakin lama semakin kurang. The new generation in the next election, UMNO Barisan Nasional realize they're going to have a tough time. And this is proven by their actions in Pulau Pinang, in the Dewan. Yeah? Dia punya tindakan-tindakan something. You only resort to gangsterism when you cannot argue and you have no points to present in your favor. So dah tak boleh berhujah, gaduh, tunjuk something. Yeah? So saya harap tindakan mereka akan menyebabkan bukan sahaja orang bukan Melayu, tetapi orang Melayu juga akan meyakini bahawa UMNO merupakan dan Barisan Nasional merupakan parti yang tak boleh diharap untuk memimpin negara. Yeah? This we hope this will be strong and concrete proof of the fact that UMNO and Barisan Nasional can no longer lead the country, specifically the Malays. Yeah? Pasal UMNO ni dia rosakkan Melayu. UMNO rosakkan Melayu. Orang Melayu jadi something bawah UMNO. Yeah? Ini yang kita tak nak. Yeah? So kita perlu nak selamatkan negara kita, dan bagi saya lah, nak selamatkan orang Melayu daripada UMNO yang merosakkan Melayu. So that we have a better generation of Malaysians in the future, insyaAllah. Yeah? So we need your help. Yeah? We need your... Tuan-tuan dan puan-puan, in the last budget punya debate in the parliament, UMNO decided that in order to handle the economic problems of our country, there are two major approaches that they're going to implement. The first is to reduce expenditure, which is good. You want to be, how do you say, a bit more frugal, you want to be a bit more pragmatic, you want to be a bit more smart, you reduce expenditure. Bagus. Tapi cara dia nak reduce expenditure is not by closing all the leakages. Cara dia nak reduce expenditure is by reducing subsidy. They reduce subsidy, maka harga barang naik. Harga minyak naik. Harga gula naik. Tak lama lagi, dan dah mula dapat, harga TNB pun elektrik pun naik. They reduce subsidy in order to reduce expenditure. Reduce the subsidy, siapa yang tanggung? Rakyat. Dulu kita boleh beli minyak murah sikit. Dulu kita beli gula murah sikit. Dulu kita beli api elektrik murah sikit. They reduce the subsidy while maintaining the corruption. So this is the first approach. Reduce expenditure by reducing subsidy. The second approach is to increase revenue. Cara pertama, kurangkan perbelanjaan, kurangkan subsidi. Cara kedua, tambah pendapatan. Cara bagaimana nak tambah pendapatan? Tambah cukai.
change the sales and service tax with the goods and services tax. Ya. Dia tambah cukai pendapatan dijangka based on what pengerusi pemandu yang berhormat Idris Jala sendiri sebut dulu, if the GST is implemented and when it is fully implemented, they expect an increase in revenue by 25 billion. Yang bayar siapa? Rakyat. Subsidi dia tarik, yang kena tanggung adalah rakyat. Tambah pendapatan dengan tambah cukai, yang kena bayar adalah rakyat. Ya? And the corruption just carries on. Ya? Inilah masalahnya. Maka tuan-tuan dan puan-puan, cara kita nak tentukan bahawa usaha-usaha UMNO Barisan Nasional ini akan dapat kita gagalkan ialah dengan kita sendiri menunjukkan konsistensi kita. Menolak semua calon yang lain dan memberi sokongan kepada calon-calon dalam Pakatan Rakyat ataupun daripada Pakatan Rakyat di Bukit Gelugur ini, iaitu calon daripada DAP Ram Karpalsing. Ya? Saya cukup yakin kalau tuan-tuan hantar saudara Ram Karpalsing ke parlimen, he will not disappoint you. Dia takkan jadi Pak Angguk. Dia takkan jadi orang yang sekadar mengiyakan apa saja yang ingin dilakukan oleh UMNO Barisan Nasional. Kalau tuan-tuan hantar calon independen yang tiga ni, then I will have to conclude that bukan yang calon tiga je yang off center, something is wrong with people in Bukit Gelugur. Because they will not perform. They will not perform. Apa yang dia boleh buat? Yeah? Nothing. Yeah? Langgar kereta lain pula dekat parlimen. Silap-silap kereta aku pun dia langgar. So we send Ram Karpalsing to parliament. We are certain he will stand up, he will speak, and he will criticize the government on behalf of the people of Bukit Gelugur. Yeah? Okay. So saya rasa itu sajalah yang sanggup dan mampu saya sampaikan pada malam ini. Saya difahamkan sepatutnya ada tiga tempat ceramah tapi akhirnya jadi satu je. Yeah? Ini oleh kerana apa? Oleh kerana sikap Samsung yang ditunjukkan oleh UMNO. Yeah? So sini pun bila kita datang ceramah pun kita nampak polis ramai. Ini bukan nak jaga tuan-tuan. Bukan takut dengan tuan-tuan. Takut orang UMNO, pemuda UMNO tu datang kacau. Ini yang kita kena faham. Dan kita harap polis kat sini jangan jadi macam dekat Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang. Kalau ada orang datang kacau, kita harap polis akan bertindak dan menghalang kerana apa yang kita lakukan mengikut lunas-lunas undang-undang, and they have no right to prevent us from exercising our democratic right, having these programs and electing the candidate that we want to represent us in the Dewan Rakyat. Dengan itu, saya ucapkan ribuan terima kasih. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.